Akbar. Lari ke sana kami. Allah Akbar. Oh, oh, oh. Lari mana nak pahana? Eh, awak setting mu kami. Baha Allah kuat illa billah. Allahu Akbar. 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 La haula wala quwwata illa billah. La haula wala quwwata illa billah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. La haula wala quwwata illa billah. Allahu Akbar. Allahu Akbar.